Sistem ahli merupakan sistem melatih penduduk dan kaum lain meneraju pentadbiran tanah Melayu. Ditetukan oleh Dato' Jaafar, titis berunding dengan wakil penduduk tanah Melayu, sistem ahli. Kirinya kabinet bayangan dikenali sebagai ahli sembilan. Lima Melayu papa gawai British. Oh. Ahli diberi tugasan menjaga satu portfolio yang urus pentadbiran sistem ahli. Cirinya kabinet bayangan dikenali sebagai ahli sembilan. Lima Melayu papa gawai British. Dicirinya kabinet bayangan dikenali sebagai ahli sembilan. Lima Melayu papa gawai British. Oh.